Go. Aduh, ramai sangat. Ada masuk, ada masuk. Lari depan, lari depan, lari depan, depan, depan. Ini pasal tadi lari. Hey. Abang, naik depan sikit. Abang tengok bola mana? Okey. Shoot. Aduh. Allah. Oh, keeper relax je tangkap bola. Jangan pegang. Ahmad. Kuat. Ahmad. Okey, Zik. Kejar, Zik. Masuk. Okey, go. Masuk. Damn. Ahmad. Lari. Bawa je. Okay, good. Okay. Awal. Iya. Mana orang dia? Cari orang dia. Okay, go, Zik. Laju. Okay, good. Okay, good. Naik bang. Okay, go ma. Okay. Turun bawah. Okay, good. Go. Lari. Okay, go lagi. Okay, depan. Jangan rugby sudah. Itu cucuk lebih. Tendang. Okey, Fik. Masuk, Fik. Masuk. Tendang terus. Ada, turun. Ahmad, tengok orang ni. Kosong, Ahmad. Balik. Ahmad. Ni kosong. Mulai. Okey, go. Jangan stop. Okay. Ha, go. Eh, tempat kau
kosong, tempat kosong, tempat kosong. Tempat kosong, tempat kosong, tempat kosong. Yes. Okay dah. Keeper kita relax. Okey. Okey. Abang masuk abang. Ada peluang masuk. Biarkan, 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 biarkan. Ah, okey, terima kasih. Adam baling belakang, belakang. Baling Adam, Adam, Adam. Wah, baik. Gah, aduh. Okey. Go, go, kacau dia. Menang mati dah. Tak apalah janji. Tak apa, tak apa bang. Tendang bang. Bawa sikit, bawa sikit bang. Tendang jauh. Ini cunggu ayam belakang ni. Tendang bang. Kita je dulu cik ayam tu. Ada seorang cunggu ayam tu. Turun bang, turun. Clear, clear bang, clear. Depan, depan, depan. Lari depan, lari depan. Okey. Seorang kacau. Okey. Ya, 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 okey. Abang, abang. Tendang, tendang. Tendang, bang. Allah. Sikit lagi, sikit lagi. Sikit lagi. Tadi sangat. Bang, turun sikit, bang. Turun sikit, bang. Hey, main. Ni masing-masing penat lah, masing-masing penat lah. Depan sikit, depan sikit. Macam ni nak molek tu. Oi. Jauh sangat. Abang, depan sikit bang. Dia Amar duduk belakang. Masuk depan sikit. Amar stay. Abang belakang sikit bang, belakang sikit. Belakang sikit bang. Oi, oi. Abang turun, turun bang, turun bang, turun bang. Abang turun sikit. Naik, naik. Abang turun sikit. Turun sikit, turun sikit. Ha? Tak perasan ni. Rasa sempat eh, rasa sempat. Tak tahu ah. Jom. Ini pun tak rasa tak sempat. Oh my god. Ha, ambil. Ha, clear. Okay, okay, okay. Masuk, masuk, masuk. Cantik. Go, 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 go. Aduh, woi. Tengok bola, bang. Turun sikit, turun sikit, turun sikit. Abang ni. Masuk bang, masuk bang, masuk bang, masuk bang. Masuk laju. Cucuk. Cantik. Clear, clear bang. Turun, turun. Okay, out tepi. Out tepi. Okay. Jaga, jaga, tengok. Okay, dah masuk, masuk. Lagi. Okay.
lari depan, lari depan. Abang, abang nak atas, nak atas sikit. Lari depan, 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 depan ni. Jangan tinggi sangat, tak sampai. Ni, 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 sini, sini, sini sikit. Abang, abang, ikut ikut bola, abang, ikut bola, abang. Ikut bola, abang, ikut bola. Tendang, tendang. Tendang. Tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Janji cuba. Nah, dia dia orang pun penat, dia orang pun penat. Abang, abang stay, abang stay, abang stay. Stay je, jangan tu. Eh, depan, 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 depan. Amat bagus, Amat dia jaga bawah. Dapat dia clear, cantik je. Okay. Terang. Oh, terang. Depan, depan lagi, depan lagi, depan lagi. Depan lagi. Dia tendang tak jauh, bang. Tunggu, tunggu. Position. Okey, okey. Okey, Amaste. Amaste. Ha, kena cakap. Okey. Shoot terus. Shoot. Oh, aduh. Abang, abang. Hei. Tak habis lagi. Hei, hei. Nak atas, nak atas. Nak atas, nak atas, nak atas. Allah, kau membincang pula. Kau sembang. Enam satu. Bapa. Cucuk. Aku buat sliding. Masuk bang, cucuk bang. Okay. Kita bola, kita. Dah dapat step. Ha, yelah kan. Dia dapat main. Salam, salam. Keeper, okay.